Alright, dekat sini dia ada satu urus niaga dan dia nak kita masukkan urus niaga tu dalam jurnal am. Okey, tengok pada 10 Jun 2022 kedai Runcit Fahim, dia beli sebuah van dengan secara kredit bernilai RM72,800 daripada Saiful Motors. Okey. Kenapa dia masuk jurnal am? Sebab benda yang dia beli tu adalah aset bukan semasa. Van tu kan aset bukan semasa, kenderaan. Kalau dia beli aset bukan semasa secara kredit, sebab itulah dia masuk jurnal am. So, kita kena masukkan van ni ataupun kenderaan, masukkan kenderaan dekat dalam jurnal am. Okay, kenderaan adalah aset, aset debit. So, kenderaan debit lah. Lagipun, bila dia beli kenderaan tu masuk, kenderaan tu bertambah dalam perniagaan dia, masuk ke dalam perniagaan dia. So, kenderaan kita kena kekalkan debit sebab nilai kenderaan bertambah. Kenderaan masuk ke dalam perniagaan. Okey. Kenderaan debit. Kalau kenderaan debit, ni je lah. C. Yang lain semua kenderaan kredit. Tarikh dia betul 10 Jun. Amount dia betul juga. RM72,800. Okey. Kredit. Saiful Motor. Saiful Motor ni siapa? Kalau dia beli secara kredit daripada Saiful Motors, so Saiful Motors ni adalah ABB, akaun belum bayar. ABB kan liability, memang kredit pun. So betul lah, jawapan dia adalah C. Tapi kita tengok kita tak boleh anggap yang kalau dia beli van tu, itu adalah belian, tak boleh. Sebab belian ni, kalau dia beli barang niaga je, kita boleh tulis dia sebagai belian. Kalau kedai Runcit Fahim, kedai Runcit, dia bukan jual van. Van ni bukan barang niaga dia. Sebab tu kita tak boleh tulis belian. Kecuali lah kalau dia beli barang niaga, baru kita boleh tulis belian. Okay?